ha, hum, ha, leng ka, ha. Boy ni kita nak humang leng suka beli, haya dah. Aku dah pun kira leng suka bet lekan. Tapi tam kena bohok ni bagi ber, mak kira ni. Boy ni kita dah hui pun bohok mak supong ni beli. Ari yang kau kita nak rukunan las suka, ha, hum. Tapi tam kena dah pun kira. Jadi kita kumpul nak hamilnya. Uwa kira isong. Saderan ed pas si tabuk company us hamang kelibe kom cerai tong lagi. Arya baru baik tu cakriman ba. Rang cerus jodoh tu cakriman ba ini ada. Oh, nang sayman tu hai dah. Ani rono payoi rang solok na payu. Hingga ang bu kisah maya nangai ini kata. Maya nangai tangkang bu tali tong kene. Aba hingga ba. Dah pun kira. Arang bapak nung tu cakri ni memang kumpul sa. Ang bu kisah butu apa? Hamilnya tak kupa. Are nung bu. Ha? Jatuh nonton baik kan abla? Yes bos. Biar ma butuh itu cakut tu. Hingga tabuk cung, ambani nolut tu lagi nai. Himdi. Rangsa roksi beli. Hari ni lagi na. Ma, orang jenazah asal kebangun tuh siapa kita? Rangsang grup hai. Apa borak kau itu manusia? Tabuk cungap nak kari naik cipta cini yang si nai. Hehehe, ingkili ganas tak? Tabuk ba, korul pati song si nai. Hehehe. Aau. Hari. Dagan lagi na. Ha. Ha. Tam kulit juga sebab, bagi kulit jangan nai. Ha. Borak tam montro sama cik nai. Tam montro jangan show. Montro. Tanpa sakit sih lo, saya malia. Aku cari ni lagi na. Kuljau sim. Kita kuljau apa lagi? Tapi kira, kamu kira ni? Tanjat montro saman kanau. Biar ma menam. Menam. Okay, try kira ni ano. Biar ma menam. Ungya bo. Ungya beli. Tengok pun kanau. Biar ma motom. Motom. Biar ma motom ya. Ihi, ungya bo. Tapi kau pun pernah berman night talk, ongya. Berman night talk. Tam kau sini dapat kira. Oh sungguh beli. Jani. Try kau ini lihat ni nung sedian yang. Okay. Berman night talk. Berman kotok. Berman kutuk. Berman night talk. Berman ki. Ongya beli. Tam kau ini. Oh sungguh. Tamdan salis sama ni, mui tu payang tu. Mui tu kadi. Biar mana tu ini saya kan mungsa sukto. Laso tu itu ini show. Laso tu, kita mungsa sukto ngai try kain ni leno. Okay. Biar ma kutui, ha. Biar ma kututui. Biar ma sutui. Biar ma amin batui. Sungguh beli tam kainai. Lengkah. Mai bohika. Mai cai payment caw. Cai payment caw. Ha ha. Aw. Ha. Turi. Ha. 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 Han bihi buri doh kaya ekdom. Hehe. Tamdan roka. Mai kothok no. Oh my god, an favorite chiplei. Ha. Riri doh kaya ekdom. Ani kothok camung no. No ajoke. Mihir oleh tam roka. Tam nai thokai sa jokei. Pa. Nai thokai roka blasa. Oh bo ne abah no. Mai roka kai. Oh ma. Nai thokai roka. Hehe. Tini le. Basi kita mui roka sa. Biar ma putih teh cakut tu. Om. Berma kutui, berma sututui, berma batutui.